Ketua Pegawai Eksekutif Vida Beauty Sendirian Berhad, Datuk Seri Hasmiza binti Uthman atau lebih dikenali sebagai Datuk Seri Vida, DSB, mengesahkan telah pun menghantar surat rasmi untuk diadakan perbincangan untuk tujuan pengambilalihan Kelantan FC. Seperti yang diminta oleh pihak pemilik Kelantan FC, pihak saya telah pun menghantar surat kepada Tan Nurizam Tukiman, Zam Saham, untuk berbincang lebih lanjut tentang pengambilalihan pasukan Kelantan FC. Pihak saya sedang menunggu maklum balas dari beliau. Saya sedia berjumpa untuk ke fasa seterusnya, jelas Datuk Seri Vida kepada Makan Bola. Sebelum ini pemilik semasa Kelantan FC, Nurizam Tukiman, Zam Saham, menawarkan kepada mana-mana pihak untuk mengambil alih pasukan Kelantan dan beliau turut mengakui tidak ada pihak yang menghantar permohonan secara rasmi. Namun pengesahan yang dimaklumkan Datuk Seri Vida ini mengesahkan bahawa pasukan Kelantan masih mempunyai harapan untuk diselamatkan selepas tercalit dengan beberapa kontroversi sebelum ini. Jangan ketinggalan dengan info-info terbaru hanya di HD Bola. Yang belum mengikuti lagi, sila tekan simbol subscribe. Sertakan butang loceng notifikasi untuk dapatkan info baru di sini. Klik butang suka kalau anda berkenan video ini ya. Yang sudah menekan subscribe, rajin-rajinkan tangan anda untuk mengkomen di ruang komen. Bersertakan kongsikan video ini jika ada bermanfaatnya. Itu saja, terima kasih.